Menteri Perhubungan dan Penerangan Josephine Teo berkata Singapura sedang bekerjasama dengan pihak-pihak sejagat untuk meneroka kemungkinan mengawal selia penggunaan teknologi kecerdasan buatan atau AI. Ini sebagai menjawab pertanyaan Parlimen siang tadi mengenai kemungkinan mempunyai sebuah badan kawal selia dan cara-cara untuk mengurangkan kesan negatif AI. Menurut Cik Teo, penting untuk AI bekerjasama dengan rakan-rakan kerja antarabangsa bagi memastikan pelaksanaan AI yang beretika. Beliau menambah tidak akan ada satu huraian sahaja bagi cara melaksanakan AI. Malah kajian perlu terus dilakukan untuk membangunkan pengetahuan mengenainya. Cik Tio turut menekankan perlunya untuk mendampingi rakan-rakan antarabangsa agar dapat bertukar-tukar idea dan maklumat mengenai topik itu. Sebab itulah Singapura bekerjasama dengan Korea dan Britain untuk menimba lebih banyak ilmu tentang AI. Selain itu, Singapura juga berganding bahu dengan negara-negara ASEAN untuk menghasilkan satu panduan tentang penggunaan teknologi secara beretika. Keep in mind that we cannot operate only on the basis of domestic interests. We will see the emergence of new standards, new certification and new regulatory frameworks um, the approach that we take in Singapore is to try our best to be plugged into as many of these conversations as possible. The more we share with our international counterparts, the more we are able to look over the horizon and take steps to raise our own regulatory measures uh, in accordance. Butiran mengenai peranti yang diwajibkan bagi memantau had kelajuan lori-lori tertentu akan dikongsikan pada lewat tahun ini. Langkah yang diumumkan pada Mac lalu itu Menjejas lori dengan berat termasuk muatan melebihi 3,500 kilogram. Langkah baru itu bertujuan memastikan keselamatan para pekerja hijrahan apabila mereka menaiki kenderaan sedemikian. Ini menyusuli rentitan kemalangan maut yang melibatkan lori yang membawa pekerja hijrahan. Anggota Parlimen Parti Pekerja Leon Pereira menekankan betapa isu itu diketengahkan tepat pada masanya untuk menjaga keselamatan jalan raya. Dalam jawapannya, Menteri Negara Ehwal Dalam Negeri Dr. Fashal Ibrahim menjelaskan mengapa prosesnya mengambil masa lebih lama. The traffic police has since been working with industry stakeholders to evaluate the different types of speed limiter and to develop the implementation plan. Industry stakeholders have given feedback that they would require some time to reconfigure their products to meet our requirements and conduct technical tests to ensure safety and good worthiness. The industry will also need time to ramp up the supply and to ensure that there are sufficient authorised agents to install these devices. Pemerintah akan menghentikan pembiayaan bagi syarikat SPH Media Trust SMT jika berlaku salah laku serius pada masa depan. Menteri Perhubungan dan Penerangan Josephine Teo sekali lagi menekankan perkara itu di Parlimen sebagai menjawab soalan-soalan yang dikemukakan beberapa anggota Dewan. Singapore Press Holdings atau SPH sebelum ini didapati menambah-nambah bilangan edaran harian naskah surat khabarnya berbanding bilangan sebenar. Cik Tio berkongsi kemas kini tentang pelbagai saranan yang diterapkan pihak SPH Media Trust hasil laporan jawatan kuasa audit SPH. Jawatan kuasa itu menjalankan siasatan dan menyarankan agar satu laporan polis dibuat setelah beberapa kesalahan dikesan. SMT juga akan menetapkan piawai laporannya dengan amalan di peringkat antarabangsa. Ini termasuk menyimak semula metrik yang digunakan bagi mengukur pencapaian kandungannya. Ia juga akan meningkatkan kawalan dalaman serta amalan pengurusan risiko. SMT juga akan memberi MCI kemas kini tentang kemajuan yang dicapai setiap enam bulan. Menurut Cik Tio, keyakinan orang ramai terhadap SMT belum terhakis kerana mereka masih merujuk kepada media arus utama untuk mendapatkan berita berwibawa. Lantaran itu, pemerintah akan terus membiayai SMT. CTO menekankan pemerintah akan terus memantau SMT bagi memastikan tugas dijalankan dengan penuh sedang polis The government will intervene if there is a case of misconduct or mismanagement of public funding. In this regard, we have built-in safeguards that allow the government to conduct our own ad hoc audits. If serious wrongdoings are found, we have the right. to terminate funding. Saudara dalam usaha meningkatkan keselamatan anda apabila menggunakan laluan LRT Bukit Panjang, kesemua 13 stesen LRT kini dipasang dengan kamera baru yang memanfaatkan AI. Ini akan membantu menangani kesebarang insiden di landasan LRT dengan lebih cepat lagi. Mari kita lihat fungsinya dalam laporan berikut. Jika anda berdiri di garisan kuning, Bunyi amaran ini akan dikeluarkan. Please stand behind the yellow line. Dan jika seseorang berdiri di atas landasan kereta api, kakitangan pusat kawalan akan diberi amaran mengenai pencerobohan landasan kereta api itu dalam masa beberapa saat sahaja. The ISAFE safe system was tested rigorously and has achieved a 99.8% intrusion detection rate. We will continue to fine tune the system and will do our best to enhance commuter safety. Sebelum ini mereka harus memantau skrin monitor pada setiap masa untuk mengesan sebarang insiden seumpama itu. Tidak seperti di stesen MRT, hadangan platform dipasang di stesen LRT dan bukan pintu skrin platform. Jadi ada ruang terbuka. Setiap tahun, SMRT dimaklumkan tiga insiden gangguan yang berlaku di laluan LRT Bukit Panjang. Untuk mengurangkan jumlah insiden sedemikian, para penumpang juga perlu memainkan peranan mereka. Commuters can also play a part um, to help us make sure that commuters, everyone, you know, can get to their destination safely. Sistem iSafe itu melengkapkan ciri-ciri keselamatan sedia ada seperti tanda amaran dan pengumuman untuk memberi amaran kepada pengguna yang terlalu dekat dengan landasan. Saudara, hari ini adalah hari terakhir Menteri Kanan Tarman Syamugaranam menghadiri sesi Parlimen selaku seorang Menteri sebelum meletak jawatan daripada semua jawatan pemerintah dan politik. Seluruh Dewan PAP mahupun anggota Parlimen Pembangkang memberikan tepukan penghargaan kepada beliau dan juga sembilan anggota Parlimen dilantik NMP yang akan tamat tempoh perkhidmatan mereka. Dalam ucapan sanjungannya bagi Encik Tarman yang sudah lebih dua dekad berkhidmat sebagai anggota Parlimen, Ketua Dewan Parlimen Indrani Raja berkata Encik Tarman membuat pelbagai sumbangan ini termasuk pelbagai tugas yang dipegang Encik Tarman termasuk selaku timbalan Perdana Menteri, Menteri Pendidikan dan Pengerusi Penguasa Kewangan Singapura. Encik Tarman antara lain mengemudi Singapura keluar daripada krisis ekonomi semasa krisis ekonomi global 2007 hingga 2009. I would like to place on record our appreciation to the NMPs and SM Thamen for their contributions to this House and service to the nation. Sementara itu, Persekutuan Majikan Kebangsaan Singapura atau SNEF turut merakamkan sanjungan kepada SM Tarman hari ini di atas usaha beliau mempertingkat daya saing negara. Ini menghasilkan pekerjaan serta gaji, gaji lebih baik untuk semua. Dalam surat menjunjung budi itu, Presiden SNEF Robert Yap menyentuh beberapa pencapaian penting Encik Tarman. Beliau menarik perhatian bagaimana selaku Menteri Kewangan Encik Tarman memperkenalkan skim kredit pekerjaan semasa krisis kewangan global 2008. Ini membantu syarikat-syarikat untuk mengekalkan kapasiti dan meningkatkan keupayaan sehingga dapat segera merebut peluang-peluang pertumbuhan yang timbul. Hasilnya, ekonomi pulih dengan kuku pada 2010 sehingga mencatat pertumbuhan dua angka bagi GDP. Encik Yang menambah, semasa menjadi Menteri Tenaga Manusia, Encik Tarman enggan menggubal dasar gaji minimum. Sebaliknya, beliau mencari huraian yang mengukuhkan kaitan antara gaji dan daya penghasilan. Ini berjaya menjana pertumbuhan yang inklusif dan mampan. Presiden SNEF berkata Encik Tarman juga melihat peri pentingnya mengenal pasti serta mengembangkan peluang pekerjaan dan latihan kemahiran bagi rakyat ketika pandemik COVID-19 melanda. Beliau ketika itu mempengerusikan Majlis Pekerjaan Nasional pada 2020. Hasilnya, peluang pekerjaan dan latihan yang diwujudkan melebihi sasaran awal sebanyak 100,000. Ramai peminat tegar uh, Taylor Swift sudah mula beratur di luar pejabat Simpos lebih 24 jam sebelum pusingan kedua penjualan tiket konsertnya di Singapura. Seawal tengah malam tadi, beberapa peminat ratu pop dari Nashville itu sudah mula beratur di beberapa pejabat simpos di sini walaupun tiket hanya mula dijual tengah hari esok. Ada daripada mereka cuba mendapatkan tiket semasa ia dikeluarkan bagi pemegang kad UOB semalam tetapi gagal. Namun ini tidak menghalang mereka daripada mencuba sekali lagi demi menyaksikan sendiri Taylor Swift di sini Mac depan. Malah, mereka datang bersedia dengan makanan, minuman, kerusi mudah alih dan sistem bergilir-gilir. When you saw the Coldplay one itself, they were like completely queuing over midnight. So my friends and I really want to see her. So we're just trying to like up our chances. My friends and I just planning to like rotate with ourselves. So one of us is hungry, we'll just go and eat while someone queues here. Setelah syarikat-syarikat tersenarai mungkin diwajibkan menyerahkan laporan iklim mereka bermula 2025. Inilah antara saranan yang dibuat pendaftaran perniagaan kebangsaan serta cabang kawal selia bursa agar sejajar dengan piawaian antarabangsa. Antara contoh laporan iklim adalah kadar pelepasan karbon serta pendedahan kepada risiko sekitaran. Idianya adalah untuk syarikat-syarikat tersenarai mengurak langkah awal. Pada 2027 nanti, syarikat-syarikat yang tidak tersenarai namun meraih pendapatan 1 bilion dolar setahun juga perlu mendedahkan usaha kemampanan masing-masing kepada awam. Malah ini bukan perkara baru saudara, syarikat-syarikat dalam sektor seperti kewangan, pertanian dan pengangkutan sudah pun menerbitkan laporan iklim. Oleh itu, saranan tersebut mempunyai kesan ekonomi yang luas jika berhasil. Singapura mungkin menjadi negara pertama di Asia untuk menetapkan piawaian bagi syarikat-syarikat yang tidak tersenarai. Penguasa kewangan Singapura MAS menyokong saranan tersebut sepenuhnya. Menurut MAS, institusi kewangan dan korporat perlu berganding bahu untuk mengembangkan laporan kemampanan yang lasak serta membantu peralihan ekonomi Singapura ke arah kemampanan.